Nas, terima kasih. Perkembangan banjir di Kedah. Setakat pukul 11 pagi tadi, 421 penduduk terjejas ditempatkan di 6 buah pusat pemindahan sementara. Mereka berada di 3 daerah iaitu Kota Star, Baling dan Pendang. Menurut kenyataan info Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM di Kota Star, seramai 391 penduduk ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan SK Titi Gajah, SK Gunung, Surau Kepala Batas dan SK Suka Menanti. Di Baling, hanya sebuah PPS dibuka iaitu di Dewan Risda, Tanjung Pari yang menempatkan 9 penduduk terjejas banjir melibatkan 6 keluarga. Manakala di daerah Pendang, seramai 21 penduduk terjejas banjir daripada 7 keluarga ditempatkan di Dewan Serbaguna Pendang.